Baik, suratul Ahzab mulai daripada ayat 20. Yahsabunal Ahzab. Baik, catatkan makna. Yahsabuna, mereka sangka. Mereka sangka Al-Ahzab, golongan-golongan. Lam yazhabu, tidak mereka pergi. Wa in, dan jika, ya'ti, ia datang. Al-Ahzabu, oleh golongan-golongan. Yawaddu, mereka inginkan. Lau, jikalau. Annahum, bahawasanya mereka. Badu, orang-orang Arab Badui. Bracket, pengembara. Fil A'rab, pada orang-orang Arab dusun. Yas'aluna, mereka menanyakan. An, dari. Ambaihim, perkhabaran mereka. Perkhabaran kamu. Walau, dan jikalau. Kanu, adalah mereka. Fikum, pada kamu. Ma, tiada. Qatalu, telah berperang mereka. Illa qalila, melainkan sedikit. Ayat 21. Lakot, demi sesungguhnya. Kana, adalah ia. Lakum, bagi kamu. Fi Rasulillah, pada Rasulullah. Uswatun, adalah tauladan. Hasanatun, yang baik. Liman, bagi orang yang. Kana, adalah ia. Yarju, ia mengharap. Allah, akan Allah. Wal yaumil akhir, dan hari akhirat. Wa zakara, dan telah ingat ia.
Allah akan Allah, katsira banyak-banyak. Ayat 22. Walamma dan manakala Ra'a telah melihat ia al-mu'minun oleh orang-orang yang beriman, al-ahzab akan golongan-golongan, qalu telah berkata mereka, haza ini, ma apa yang, wa'adana telah menjanjikan ia kepada kami, Allahu oleh Allah, wa rasuluhu dan rasulnya, wa sadaqa dan benarlah, Allahu Allah, wa rasuluhu dan rasulnya. Wama dan tiada zadahum telah menambah ia akan mereka illa imanan melainkan keimanan, wa taslima dan penyerahan. Baik, kita semak semula. Yahsabunal ahzab, ayat yang ke-20. Yahsabunal ahzab lam yazhabu. Mereka sangka al-ahzab golongan-golongan, lam yazhabu tidak mereka pergi. Ahzab ini adalah tentera bersekutu daripada kalangan orang-orang kafir. Disebutlah al-ahzab. Kalau satu disebut hizbu, Hizbullah, contohnya kita dengar ada parti dalam negara Arab, Hizbullah kan, kita dengar. Itu maknanya golongan Allah, ataupun kalau parti Allah, Jadi jamak hizbu tu ahzab. Jadi ahzab ini golongan bersekutu orang-orang kafir, untuk menyerang orang-orang Islam ataupun pengikut-pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia bersekutu. Dan orang-orang munafik sangka mereka tak pergi, tak datang. Wa illam ya'til ahzabu, dan jika ia datang oleh golongan-golongan, iaitu tentera bersekutu ini, yawadduna law annahum baduna fil a'rab, dan jika ia datang oleh golongan-golongan, mereka ingin, maknanya kalau tentera ahzab tu datang, mereka ingin, si munafik ini, kalau bahawasanya mereka baduna, orang-orang Arab Badui, ataupun pengembara fil a'rab, pada orang-orang Arab dusun, yas'aluna an ambaikum, mereka bertanya dari perkhabaran kamu. Jadi orang munafik ini, mereka akan tanya kepada orang-orang dusun ataupun orang-orang Arab Badawi, ataupun mereka ingin bersama dengan orang-orang Arab dusun. Ni orang munafik ni mereka mencari helah untuk mereka tidak pergi berperang.
Ya. Jadi macam itulah. Walau kanu fikum, dan jikalau adalah mereka pada kamu, ma qatalu ila qalila, tiada telah berperang mereka melainkan sedikit. Kalau orang munafik ini bersama juga dengan tentera Islam pun, ya, mereka tak berperang, melainkan banyaknya mereka lari. Ya, bila nampak ya tentera bersekutu itu, mereka akan lari. Macam itulah sifat mereka. Ya. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Demi sungguhnya adalah ia bagi kamu pada Rasulullah adalah contoh ataupun tauladan hasanah yang baik. Ya, pada Rasulullah, pada diri Rasulullah itu adalah contoh yang terbaik buat kamu. Ya. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Bagi orang yang adalah ia mengharap akan Allah dan hari akhirat. Wa zakarallaha katsira, dan telah ingat ia akan Allah ia banyak-banyak. Ya, bagi orang yang mengharapkan untuk berjumpa Allah dan mengharapkan pembalasan hari kemudian, dan dia akan ingat Allah banyak-banyak. Walamma ra'al mu'minunal ahzab, dan manakala telah melihat ia oleh orang mukmin akan al-ahzab, benar-benar ya tentera bersekutu kafir ni datang. Ya. Apa ya orang-orang mukmin berkata bila mereka berhadapan dengan tentera bersekutu kufar ini? Qalu, telah berkata mereka, haza ma wa'adanallahu wa rasuluh. Dia berkata, ini apa yang telah menjanjikan ia kepada kami oleh Allah dan Rasulnya. Wa sadaqallahu wa rasuluh, dan benarlah Allah dan Rasulnya. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima, dan tiada telah menambah ia akan mereka melainkan keimanan dan penyerahan. Jadi, ya, bagi orang yang beriman, yang ikhlas imannya, ya, kedatangan itu bukan sesuatu yang ditakuti, bukan sesuatu yang digeruni. Kedatangan tentera-tentera kufar itu untuk menyerang Madinah, melainkan mereka menjawab, benarlah. Ya, inilah yang dijanjikan Allah dan Rasul. Benarlah apa yang dikatakan oleh Allah dan Rasul. Mereka membenarkan Allah dan Rasul. Bukan mereka seperti orang-orang munafik lari ke sana sini untuk mencari perlindungan. Ya. Dan diterangkan lagi, wa ma zadahum illa imanan wa taslima, dan tiada telah menambah ia akan mereka melainkan keimanan dan penyerahan. Ya. Jadi kedatangan tentera bersekutu itu menambahkan semangat lagi, juang dia, ya, menambahkan iman lagi, dan ya, membenarkan ya, janji Allah. Dan begitu juga dia serahkan urusannya kepada Allah. Jadi lawan, dia tetap lawan dan diserahkan pada Allah. Inilah ya perbandingan di antara ya orang-orang mukmin dan orang-orang kufar, ya, orang-orang yang kafir. Macam mana pendirian mereka, orang munafik, ya, macam mana pendirian mereka bila datang ujian itu, benar-benar datang. Jadi terjadi dua pihak yang berbeza. Ya. Baik. Kita sambung lagi ayat yang ke-23. Minal mu'minin, di antara orang-orang yang beriman. Di antara orang yang beriman, rijalun, ada orang-orang lelaki. Sodaku, telah benar mereka. Apa yang ahadu, telah berjanji mereka. Allah, kepada Allah,
alaihi ke atasnya. Wa minhum dan fa minhum maka di antara mereka man ada orang yang qada telah sampai ia bahu ajalnya. Wa minhum dan di antara mereka man ada orang yang yantaziru ia menunggu wama dan tiada badalu telah merubah mereka dan tiada telah merubah mereka tabdila akan perubahan bracket janjinya. Ayat 24 liyad zia supaya ia balas Allahu oleh Allah as-sadiqina akan orang-orang yang benar bisidqihim dengan kebenaran mereka. Wa yu'adziba dan ia azab al-munafiqina akan orang-orang munafik. In sya'a jika telah berkehendak ia atau yatuba ia menerima taubat alaihim atas mereka. Innallaha sesungguhnya Allah kana adalah ia ghafuron amat pengampun rahima lagi amat penyayang. Baik, saya masuk dulu ya. Minal mu'minin di antara orang-orang yang beriman, rijalun ada orang-orang lelaki sodaku telah benar mereka ma'ahadullah alaih. Ia telah benar mereka apa yang telah berjanji mereka kepada Allah, telah berjanji mereka kepada Allah alaih atasnya. Maksudnya ke ayat ini turun menerangkan kepada kalangan orang-orang mukmin ni yang pertama ni dia tetap bersama dengan Rasul. Dia benarkan apa yang dijanjikan Allah itu. Mana dia tetap bersama dengan Rasul. Golongan kedua wa minhum dan di antara mereka man qada nahbau. Ada orang yang telah sampai ia ajalnya.
Maknanya di antara mereka ada yang mati atau dibunuh pada jalan Allah sebagai mati syahid. Qada nahbahu. Ya. Maknanya dia mati syahid dalam peperangan itu. Wa minhum, dan di antara mereka man yantaziru, ada orang yang ia menunggu untuk mati syahid. Ya. Menunggu untuk syahid. Wa ma badalu tabdila, dan tiada telah merubah mereka akan perubahan janjinya. Mana mereka tidak akan mengubah janji. Ini ayat 13. Ayat 23. Ya, surah Al-Ahzab. Ayat 23 surah Al-Ahzab yang baru masuk ya. Baik. Ayat ini juga kita boleh baca dalam buku Ikhwanul Muslimin ya, di Mesir. Ikhwanul Muslimin, Hasan Al-Banna, Said Qutb, mereka menuliskan dalam buku mereka ayat ini dengan mereka mentafsirkan seperti apa yang saya sebutkan tadilah, yaitu perjuangan mereka ada yang terus istiqomah tetap dengan perjuangan Ikhwanul Muslimin untuk menegakkan Islam di bumi Mesir masa itu. Dan di antara mereka ada yang sudah ajal diseksa. Orang-orang Ikhwanul Muslimin yang kena tangkap dan sebagainya diseksa dan mati dalam penjara. Di antara mereka dah ditembak. Jadi itu dia kata qada nahbahu. Ada yang sampai ajalnya. Dan di antara mereka diterangkan juga masih menunggu untuk ajal dalam seksaan penjara di Mesir masa itu. Jadi dalam bukunya juga mentafsirkan tentang ayat ini. Macam mana perjuangan mereka. Itulah Ikhwanul Muslimin yang terdiri daripada terkenal Said Qutb, Hasan Al-Banna, itu pelupur daripada Ikhwanul Muslimin. Perjuangan mereka cukup suci, cukup mulia. Benar-benar mereka ikhlas memperjuangkan agama Allah ini di bumi kufar yang sukar untuk menerima Muslim. Ada Muslim pun, Muslim yang nak tak nak saja. Boleh diibaratkan sebagai lalang. Boleh ke sana, boleh kemari. Jadi golongan ini benar-benar memperjuangkan Islam di bumi Mesir. Itu dah dikatakan mereka juga gunakan ayat ini. Ayat 23 ini. Liyadziyallahu shadiqina bisidqihim, supaya ia balas oleh Allah akan orang-orang yang benar dengan kebenaran mereka. Mereka yang tetap istiqamah dengan kebenaran, kebenaran dan keyakinan mereka pada agama Allah, maka Allah akan membalas dengan sempurna. Wa yu'adzibul munafiqin, dan ia mengazab akan orang yang munafik hanya iman berpura-pura sahaja. Bila senang dia iman, bila susah dia kufur. Itu dikatakan Allah akan mengazab akan orang munafik insya'a, jika telah berkendak ia, atau bahasanya jika dia mau, jika Allah mau. Au yatuba alaihim, atau ia menerima taubat ke atas mereka. Ataupun Allah akan menerima taubat ke atas mereka. Itu adalah hak Allah. Innallaha kana ghafurur rahima. Sesungguhnya Allah adalah bersifat ghafuron, amat pengampun, rahima, lagi amat penyayang. Itu ayat 24 sekarang kita masuk ayat 25. Waradda, dan telah menolak ia. Dan telah menolak ia.
Allahu oleh Allah. Allazina akan orang-orang yang kafaru telah kafir mereka bi ghaizihim dengan kemarahan mereka. Lam yanalu tidak mereka mencapai khairan akan kebaikan. Wa kafallah dan cukuplah Allah. Al-mu'minin terhadap orang-orang yang beriman. Al-qitala akan peperangan. Wa kana Allah dan adalah Allah qawiyan amat kuat, azizan lagi amat gagah. Sembah semula. Waraddallahu allazina amanu. Ayat 25 ya. Waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan. Dan telah menolak ia oleh Allah akan orang-orang yang telah kafir mereka dengan kemarahan mereka. Lam yanalu khairan, tidak mereka mencapai akan kebaikan. Ya. Atau istilah tolak ni, ada bahasa kasarnya lagi, halau. Ya Allah halau orang-orang kafir dengan kemarahan mereka sebab mereka tak dapat mencapai ya keuntungan buat mereka, kemenangan buat mereka. Ya. Allah halau mereka. Wa kafallahu al-mu'minina qital, dan cukuplah Allah terhadap orang mukmin, orang yang beriman akan peperangan. Mana dengan ya peperangan tadi ya Allah telah memenangkan orang-orang yang beriman dan menghalau orang-orang kafir dengan ya Allah datangkan ya angin, ya Allah datangkan angin dan malaikat. Malaikat membantu orang mukmin dan Allah datangkan angin ribut pasir ya yang melanda mereka sehingga mereka dah tak nampak lagi, tak nampak jalan, tak nampak lagi ya tentera-tentera mukmin. Ya angin pasir yang menghalau mereka sehingga mereka kecewa, balik kecewa. Nah inilah ya tentera Ahzab. Ya hanya Allah adakan kepada orang mukmin jalan peperangan tadi. Allah tolong orang mukmin dan menghalau orang-orang kafir. Wa kana Allahu qawiyan aziza, dan adalah Allah itu amat kuat lagi amat gagah. Siapa nak mengalahkan urusan Allah? Tidak ada siapa yang boleh mengalahkan. Allah kuat, Allah gagah. Ya. Lagi wa anzala, dan telah menurunkan ia. Sambung ayat 26. Dan telah menurunkan ia Allah allazina, orang-orang yang zaharuhum, telah membantu mereka akan mereka, telah membantu mereka akan mereka.
telah membantu mereka akan mereka min daripada ahli kitab min daripada soyasihim benteng-benteng mereka. Wa qazafa, dan telah ia lemparkan fi qulubihim, dalam hati-hati mereka, ar-ru'bah, rasa takut. Fariqon, segolongan, taqtuluna, kamu bunuh, wa ta'thiruna, dan kamu tawan, fariqon, segolongan. Saya masuk mula. Wa anzalal ladzina zaharuhum min ahlil kitab, dan telah menurunkan ia orang-orang yang telah membantu mereka akan mereka daripada ahli kitab. Ahli kitab ni iaitu Bani Quraizah. Ini Bani Quraizah, ahli kitab Yahudi. Yang mana mereka ni sebenarnya membantu tentera bersekutu. Tapi kerana tentera bersekutu tu kalah, maka dia pun lari. Ini dikatakan min siyasihim, daripada benteng-benteng mereka. Wa qazafa fi qulubihim ru'bah, dan telah ia lemparkan dalam hati mereka rasa takut. Fariqon, segolongan, taqtulun, kamu bunuh, wa ta'thirun, fariqon, dan kamu tawan sebagian. Mereka mau lari. Jadi Allah telah meletakkan dalam hati mereka rasa begitu takut sekali, sehingga mudah orang Islam untuk memerangi mereka. Di antara mereka dapat dibunuh dan di antara mereka dapat ditawan, atau segolongan mereka dapat dibunuh dan segolongan mereka dapat ditawan. Satu lagi, wa'arasakum, dan telah ia wariskan kepada kamu. Ardhum, akan bumi mereka. Wa diyarahum, dan kampung halaman mereka. Wa amwalahum, dan harta-harta mereka. Wa ardon, dan bumi. Lam, tidak, yata'una, kamu jejakkan kaki akannya. Wa kana Allah, dan adalah Allah, ala kulli, atas, kulli
tiap-tiap syai'in sesuatu. Qadir amat berkuasa. Saya masuk mula. Ya. Ini penduduk Khaybar. Penduduk Khaybar yang berada di Madinah. Ya, dalam diam-diam dia adalah penyokong kuat tentera Ahzab. Kalau tentera Ahzab tu menang, ya, maka dia berjayalah menguasai Madinah. Ya, dan dapat menghalau atau membunuh Rasulullah SAW bersama dengan pengikut-pengikutnya. Tapi sebaliknya tidak. Al-Ahzab kalah, lari. Ya, maka orang Yahudi Khaybar ini lari, bertempiaran kerana takut sangat orang Islam akan menyerang mereka. Wa awrasakum, dan telah mewariskan ia kepada kamu, mana Allah telah mewariskan kepada kamu ardahum, akan bumi mereka, bumi Khaybar. Ya, orang Islam dapat. Wa diyarahum, dan kampung halaman mereka. Wa amwalahum, dan harta-harta mereka tak sempat mereka ambil. Wa ardon lam yata'uha, dan bumi tidak kamu jejaki kaki akannya. Maknanya bumi itu orang Islam pun tak pernah jejak, tapi orang Islam dapat percuma semacam itu. Ya, mereka dapat. Ya, banyak harta-harta mereka yang mereka tak dapat nak bawa, lari. Ya. Itulah kisahnya. Wa kanallahu ala kulli syai'in qadir. Dan adalah Allah atas sesuatu amat berkuasa. Inilah kuasa Allah Ta'ala memberi kemenangan besar kepada orang-orang Islam dan dapat mengeluarkan orang-orang Yahudi daripada Madinah. Maka bersihlah Madinah daripada orang-orang Yahudi. Ya. Sebab itu orang Yahudi sampai sekarang ada cita-cita dia nak menaklukkan Madinah. Kononnya Madinah tu adalah tempat dia. Orang Islam ambil tempat dia. Dia nak ambil semula. Ya, ini semua adalah sejarah yang dikatakan lotar belit, putar belit. Ya. Baik, kita teruskan dengan pelajaran sorof. Ya. Sampai bilangan berapa sorof kita? Boleh buka mic? Tak dengar. 23. Kita nak mengulang kaji pelajaran sorof 23, iaitu tasriful misal masih bab rubai min babi af'ala yuf'ilu aujaba. Aujaba daripada perkataan wajib. Ini wajaba, jadi 4 huruf tambah alif, aujaba. Dan kita perlu tahu kenapa diletak tajuk-tajuk misal, ajwab, nakis. Kita kena tahu. Dia punya, kalau misal itu maknanya huruf mu'tal di awal. Itu disebutlah misal. Kalau ajwab, itu maknanya huruf mu'tal di tengah. Kalau nakis, itu makna mu'tal di akhir. Macam itulah. Jadi itu dia punya tajuk-tajuk untuk mu'tal, ya. Jadi kita tahu mu'tal. Kalau misal, awal, huruf mu'talnya awal. Okey. Apa yang diberikan ialah perkataan aujaba yujibu ijaban, aujib la tujib, mujibun mujabun, mujabun mujabun, ujiba yujabu. Tamrin ada 6. Pertama aujada. Aujada dengan makna mengadakan. Daripada perkataan wajada, jadi, ada, wujud. Baik, aujada. Aujada mudhari'nya apa? Yujidu. Masdarnya ijadan, amar, nahi. Aujid la tujid. Isim fa'il, isim maf'ul. Mujidun, mujadun. Makan zaman.
mujadun mujadun. Madi majhul mudhari majhul. Wujida yujadu. Okey, itu makna mengadakan. Nombor 2 makna menyendiri daripada perkataan wahid. Wahid ahad, ya, rubainya auhada. Menyendirikan, ya. Okey. Cuba buat madi mudhari masdar aujada, sebut aujada. Aujada yujidu ijadan. Amar nahi. Aujada. Auhada, sorry. Auhada yuhidu ihadan. Okey, sorry. Amar nahi. Auhid. Auhid, ya. La tuhid. Isim fa'il, isim maf'ul. Muhidun muhadun. Makan zaman. Muhadun muhadun. Madi majhul mudhari majhul. Uhida yuhadu. Okey, nombor 3 dengan mana menyebutkan perkataan warid, warad, wirid, ya. Daripada perkataan inilah, ya, rubainya auhada. Cuba sebut auhada mudhari masdar. Auhada. Auhada pula. Auroda yuridu irodan. Amar nahi. Aurid la turid. Daripada perkataan wirid. Isim fa'il, isim maf'ul. Muridun muradun. Ya, makan zaman. Muradun muradun, ya. Madi majhul mudhari majhul. Urida yuradu. Yang keempat daripada perkataan waris. Warosa, waris. Warisa, waris. Jadi 4 hurufnya awrosa. Mewariskan. Cuba buat madi mudhari masdar. Awrosa yurisu irosan. Amar nahi. Auris la turis. Isim fa'il, isim maf'ul. Ya. Murisun murasun. Madi majhul mudhari majhul. Murasul madi majhul. Urisa yurasu. Baik. Itu makna waris, ya. Kemudian satu lagi perkataan wasol. Wasol ni mana menyampaikan. Wasola. Jadi ausola 4 huruf. Asalnya wasolam. Wasola. Ni. Ausola mana telah menyampaikan ia. Okey, buat ausola yusilu isolan. Amar nahi. Ausil la tusil. Isim fa'il, isim maf'ul. Musilun musolun. Makan zaman. Musolun musolun. Madi majhul mudhari majhul. Usila yusolu. Okey, yang akhir nombor 6 dengan makna mengikatkan. Ikat, ya, perkataan ikat. Ausako yusiku isakon. Amar nahi. Ausik la tusik. Isim fa'il, isim maf'ul. Musikun musakun. Makan zaman.
Musakun, musakun. Madi majhul, mudhari majhul. Yusaku. Baik, letak makna mengikut wazan nombor 2. Kita ambil nombor 2. Menyendirikan. Menyendirikan nombor 2 tu. Kalau madi apa? Telah menyendirikan ia. Kalau mudhari? Ia menyendirikan. Kalau masdar? Menyendirikan. Kalau amar? Menyendirikanlah oleh engkau. Kalau nahi? Jangan engkau menyendirikan. Kalau isim fa'il? Yang menyendirikan. Isim maf'ul? Yang disendirikan. Takkanlah yang menyendiri. Kan susah nak menyebut. Ya, yang disendirikan. Kalau makan, tempat menyendirikan. Zaman, masa menyendirikan. Madi majhul, telah menyendirikan ia. Mudhari majhul. Yang mana? Telah madi majhul macam mana? Telah menyendirikan ia, okey? Ada di, telah, ada di, telah disendirikan ia. Susah ke? Telah dimenyendiri. Telah dimenyendirikan susah? Tak boleh. Tak sesuai. Telah disendirikan ia. Jadi majhul tu telah menyendiri tu ma'ruf. Sekarang ni kita nak tambah di. Telah disendirikan ia. Cantiklah tu macam tu. Kalau mudhari? Ia disendirikan. Kan sesuai. Kalau kita letak ia lagi menyendiri lagi, tak kena, susah sangat. Ia disendirikan. Okey ya, sekadar itu, dan untuk akan datang ada latihan yang ke-24 Ni 23, latihan 24. Latihan 24 tu saya dah hantar dalam grup, nanti boleh tengok sendiri. Ada berapa latihan? 7 latihan Ada 7 latihan. Dan babnya adalah bab ajwab. Ajwab. Masih lagi dalam kategori rubah 4 huruf. Baik, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah hari ini, insya-Allah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.